فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنى عن كل ضلال أعددنا بضع رسالة.
ونمد يد العون بحب لنخفف بعض الأثقال ونمد يد العون بحب لنخفف بعض الأثقال نتطوع لله بشوق لا نبغي شكرا أو ما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Menghafal Al-Quran bukanlah perkara yang mudah, namun bukan berarti sesuatu yang tidak mungkin. Menghafal Al-Quran butuh perjuangan, butuh keikhlasan. Al-Quran tidak akan pernah mampir ke hati orang yang tidak bersih atau hati yang penuh dengan maksiat. Suatu hari, Imam Syafi'i mengadu kepada gurunya mengenai hafalannya. Dia berkata, "Syakautu ila waqi'in su'a hifzi fa'arashadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullah la yuhda li'asi." Aku pernah mengadukan kepada waqi' tentang jeleknya hafalanku. Lalu beliau menunjukiku untuk meninggalkan maksiat. Beliau memberitahukan kepadaku bahwa ilmu adalah cahaya dan cahaya Allah tidak akan mungkin diberikan kepada ahli maksiat. Meskipun berat menghafal, namun ada keutamaan yang besar bagi para penghafal Al-Quran. Mereka dimuliakan dunia dan akhirat. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa di like, share, and subscribe. Terima kasih.